السلام عليكم ورحمه الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا من سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم Mubarak ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisaani yafqahu qawli amma ba. Alhamdulillah. Kita bersyukur kerana tanah kepada kita kumpul lagi insya-Allah meneruskan kelas pengajian kita berkenaan dengan a uh, tafsir yang uh, kita sampai itu pada suratul Al Imran ayat angka ke, ayat ke-99. 49 Tengah-tengah 49 dia tu Tak habis lagi eh? Yeah. Yang sedang menceritakan berkenaan dengan tajuk uh, Apa yang diberikan oleh Allah Ta'ala kepada Isa Daripada mu'jizat yeah. Ataupun ada kedudukan Isa AS Ini ketika mana Maryam binti Imran uh, Mak pada Isa uh, Menerima berita gembira daripada malaikat Tentang Isa siapa nanti yang kita baca itu wayu alimuhul kitabul hikmata wa taurata wal injil atau ajarkan di kitab hikmah dan kitab taurat serta injil dan sebagai utusan kepada Bani Israel okey uh, dia kata dan dia, dia, dia kata dan sebagai utusan kepada Bani Israel dan kata-kata dia -kata ketika itu adalah anni jitukum bi ayatin min rabbikum guna aku datangkan kepada kamu dengan bukti dari Tuhan kamu anni akhluqu lakum min at-tin ka tayri fa fihi fa yakunu tayran bi idznillah aku membuat seperti uh, burung bentuk burung itu daripada tanah Lalu aku tiup padanya maka dia burung dengan izin Allah. Wa ubri wal aqmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi'iznillah. Dan aku menyembuhkan orang yang buta. Yang buta ni ada sebut buta dari kecil, ada kata buta ni. Buta dari lahir. Okay? yang lebih lebih, lebih kuat mukjizatnya macam dikatakan oleh Ibn Kathir wal abrasa dan abras orang sopak. Tapi dah macam kita terangkan dalam dalam terjemahan Bible dia kata lepers. Kusta. Tapi dalam yang ini dikata apa dikata adalah sopak bukannya masalah tu. Jadi kita kedepankan apa yang Quran sebut bukan apa yang disembangkan yang lain. Yang betul kita kata kalau ada konsep apa masalah sopak tu lebih nampak macam tinggi mukjizatnya. Tapi al-Quran kata abras abras lah. Ha, dah dahulukan pengertian apa apa sampai apa pasal Quran ini muhaimin peng, apa, pengawas bagi apa yang disampaikan oleh kita-kita terdahulu. Dan apa dalam Quran itu yang, yang betul. Apa yang dahulu dan bahkan diorang sendiri pun orang Kristian sendiri pun penulis bagi bagi wahyu tersebut yang ada pada mereka adalah daripada ilham bukan daripada uh, Tuhan. Yang dianggap benda tu benda apa orang-orang manusia biasa inspired by Holy Ghost. Uh, diberikan apa ilham oleh Rohul Kudus, uh, Roh itu Jibril lah kononnya tapi menulis. Kalau dia kata dia dia dapat inspired daripada daripada Ibril, maka otomatik mereka semua nabi lah. Tapi tidak ada nabi selepas daripada Isa alaihi uh, salam. jadi benda tu banyak banyak contradiction. So jadi yang terakhir kita ambil tu uh, berkenaan penyembuhan uh, dan wa wihihi wil mauta باذنillah aku hidupkan orang mati dengan izin Allah taala. Itu pun juga uh, diterangkan sebagai mukjizat Isa alaihi Cuma kita terang itu macam Ibnu Katsir nyatakan uh, mukjizat Isa alaihi salam ni banyak berbentuk ke arah perubatan. Uh, kerana orang zaman dia adalah orang yang terkesan dengan tajuk perubatan. Macam Musa macam sihir, bukan sihir tapi ahli sihir pun tahu bukan sihir. Semua mukjizat para anbiya berpadanan dengan zaman masing-masing. Dan tepat di akhir tu disebut oleh uh, Ibn Kathir bahawa apabila kita Muhammad SAW diutuskan pada diutus kepada zaman orang-orang uh, fasih dan juga ahli-ahli Balarah dan juga tokoh-tokoh syair dia kata lalu Allah Taala berikan kepada baginda Allah uh, telah utus kepada baginda uh, kepada mereka kitab dari sisi Allah Taala uh, yang yang kalau berhimpun manusia untuk datangkan seumpama macam Quran itu macam dalam surah Al-Isra -Al ayat 88. Yang Allah tak naya kan? kul illazh ta'atul ins wal jin kata kehe Muhammad jika berhimpun manusia dan jin ala ayatu mithli hadzal qur'an untuk mendatangkan serupa macam Quran ini la ya'tu nabiyyi takkan mereka datangkan seumpama macam Quran walaupun ada mereka zahira sekalipun sebahagian mereka kepada sebahagian lain saling tolong-menolong takkan boleh mereka buat sebiji Quran kemudian Allah kurangkan daripada uh, ayat 88 surah Isra' tu kepada um, arahkan mereka 10 surah itu dalam surah Hud Ayat ke-13 Yang orang tak nak nyatakan uh, Am yakulu naftarah Adakah mereka kata Muhammad ada ada dengan Quran ini Kul Katakan Ayat Muhammad tu bi ashri suari mislihi muftarayat Katakan Ayat Muhammad Datangkanlah kepada Datangkanlah Bi ashri suari Dengan 10 surah Mim mislihi dari seumpama macam Quran. Macam bukan Quran Seumpama macam Quran Muftarayat yang kamu ada-adakan Wadu'u manis tata'atum min dunilah selulah siapa kamu inginkan selain Allah Ta'ala in kuntum salikin jika kamu benar tu surah Hud ayat 13 uh, kemudian surah Al-Baqarah 23 lah yang kita dah lepas bincang dahulu Allah Ta'ala ingatkan uh, wa in kuntum fi raidin mimma nazalna ala abdina jika kalian semua dalam keadaan keraguan pada apa kami turun kepada hamba-hamba kami tu datangkanlah Bisuratin Ah, ha, mim mimisli dengan satu surah je mana ini yang cabaran tadi daripada sebiji Quran turun kepada 10 surah, turun kepada satu surah. Yang berakhir dengan mereka gagal sampai sekarang. Yang fasih mana sekalipun apa wakil-wakil kita lihat kadang-kadang apa ada seorang tokoh-tokoh syair mana sekalipun uh, mengarang apa dan dan bercakap tentang syair tidak mereka sampai pada tahap ketinggian bahasa al-Quran. Cubalah berapa kali pun cuba takkan boleh mereka mengada-ada Quran baru. Dia bahkan bahasa pelik. Bahasa yang lain diterjemah kepada bahasa Arab dia jadi pelik. Macam dia orang buat Bible baca macam Quran kan. <laughs> tak sedap. baca pun kita rasa macam songsang je. Kan? Itu di antara ke kemujizatan Al-Quran. Tidak ada sebarang apa sebarang sebarang ke apa kecacatan ataupun sebarang kepincangan dalam baik lafaz susunan irama semua sekali adalah paling-paling sempurna sebab tu mereka tidak boleh kata kecuali ia daripada daripada Allah Subhanahu Wa Taala jadi berpadanan dengan zaman sebut cuma zaman kita sekarang ni Allah Taala zahirkanlah mukjizat berkenaan daripada Quran juga kerana itulah mukjizat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang terbesar daripada sudut ilmu. Macam mana ilmu yang dalam Quran itu adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. An-Nisa kalau sampai nanti insya-Allah orang Allah nyatakan surah An-Nisa 166 orang nyatakan lakinnillahi yashhadu bima anzala ilaih tapi Allah lah. Mana kalau manusia tak nak percaya biarkanlah Muhammad. Biarkan. Kalau manusia tak nak percaya biarkan. Lakinnillahi tapi Allah lah yashhadu bima anzala ilaih menjadi saksi apa dia turunkan kepadamu. Anzalahu di turun Quran itu bi dengan ilmunya. Mana dalam Quran ni ilmu Allah. Ilmu Allah dalam tu. Jadi dengan sebab itu banyak-banyak apa zaman sekarang ni dah timbul apa, apa tajuk ijazul ilmi apa dengan sains dan al-Quran. Mana apa fakta-fakta saintifik manusia baru tahu. Tak pernah tahu sebelum ini, bahkan lebih jauh untuk tahu zaman Rasulullah SAW. Tiba-tiba pada -tiba, zaman kita sekarang ni, orang jumpa, orang fascinated dengan benda tersebut. Tiba-tiba, Quran telah ceritakan awal lagi. Dah ceritakan awal lagi Macam contoh macam apa Ayat 56 Surah An-Nisa Abiyah tak nantikan uh, Innal ladina kafaru Abi ayatina Sawfa nuslihim nara orang-orang yang kufur Terhadap ayat-ayat kami Kami akan masuk ke mereka dalam neraka Kullama nadijat juluduhum Setiap kali mana masak kulit mereka Baddalnahum juludan ghairaha Kami gantikan kulit yang baru kami ganti kulit baru Memang Manusia ni sebenarnya merasa dengan kulit Kita sejuk atau panas Rasa apa Rasa Rasa badan kita ni Dia Kulit kita tiga lapis Epidemis, demis, lemak Kalau dia kata Kita punya saraf tu Sebenarnya duduk dia punya pangkal akar dia Pada lemak Kalau terbakar sampai lemak Habis Third degree burn Kalau terbakar Peringkat tahap ketiga Tak rasa apa Jadi kita kena cucuk jarum lah Cucuk tu boleh rasa pedih Lepas jarum tu masuk kita Tak rasa apa Macam tu lah keadaannya tapi sekarang ni bila-bila dengan api kan kita rasa kan kata api kalau dah api bakar kulit kita kulit kita habis maka kita tidak lagi rasa sakit. Tapi Allah Taala kata setiap kali mana masak kulit mereka kami gantikan kulit baru supaya apa mereka merasakan azab. Surah An-Nisa ayat 56. So contoh-contoh macam ni kita kata antara tanda-tanda macam Allah Taala menzahirkan mukjizat berpadanan dengan akal bangsa-bangsa tersebut. Macam zaman kita sekarang kalau orang buat apa magic macam apa terbang ke <laughs> Nanti kan zaman dulu je oh kan. Lama sekarang tak ada buat apa, makan kaca ke. Kan? Tikam perut dengan pisau ke tak ada masalah. Orang tak orang benda sihir ni tak menjadi fascinated. Tapi sekarang ni bila zaman kita sekarang orang paling dipercayai adalah ahli sains, doktor dan sebagainya. Tapi lah bila-bila doktor tadi baru jumpa fakta, baru jumpa ketahui tapi Quran lagi awal. So siapa aja Muhammad? Itu sebab kenapa yang ayat surah Nisa tadi 166 kata dalam ni anzalahu bilmih, Orang turunkan Quran dengan ilmunya. So berpadanan dengan bangsa okay. Jadi itu, itu contoh yang kita berikan Baik Pasal, pasal dia, kata, okay, pasal apa, dia kata kerana, kerana hari itu disebut bahawa Kata-kata Allah Ta'ala Kata-kata Tuhan takkan sabar kata-kata -kata makhluk Dengan sebab itu kerana, kenapa Orang-orang Arab tak boleh nak meniru Al-Quran Atau buat seumpama Al-Quran okay, Ini sambung apa yang kita sambungkan tu. Eh? Ayat 49 Surah Al-Imran Berkata Mekasih Rahimahullah Firman Allah Ta'ala dan firmannya Surah al Ta'ala, Wa'um biukum bima ta'kuluna wa ma taddakhiruna fi buyutikum dan antara Isa alaihissalam katakan kepada kaum dia adalah wa'um biukum dan aku khabarkan kamu Nabak khabarkan kamu dengan apa yang kamu makan apa kamu makan dan apa kamu simpan dalam rumah kamu itu maksudnya aku beritahu kamu apa kamu makan seorang kamu sekarang kamu makan apa tadi dan apa dia simpan untuk diri dia dalam rumah dia untuk hari esok ini antara ilmu, apa pengetahuan yang Allah Tuhan buka untuk Isa Salam Supaya kaum dia tadi macam ialah, nak fahamkan bahawa Allah Ta'ala boleh sampaikan ilmu tadi kepada Isa. Nah, ini bukan ilmu, ilmu dan ini mukjizat. Bila sebut mukjizat tidak ada siapa boleh dapat. Ini benda asas eh. Kalau, kalau anda kata orang tu kata, tapi guru saya boleh buat juga. Kadang-kadang orang belajar silat pun ada macam, -macam ni. Dia anak murid salam kan. Tadi membuat gapur kat rumah dia kata. <laughs> Jadi <Sessizuk> boleh dia, dia cenda kan. Ha ni tangan ni pegang apa tadi? Jadi jadi benda-benda macam ni kita kata kadang-kadang ada orang tengok jadi. kita tak perlu. Bagi kita umat Islam benda-benda berkenaan tak penting. Sebab memang memang kerana asal pertama mukjizat para anbiya. Dia tak akan dapat kepada manusia mana-mana pun. Takkan diperolehi pada sesiapa. Takkan datang macam macam kalau orang tu boleh dapat mukjizat Isa, macam ilmu tadi, mana dia boleh dapat Quran ke? Quran lain kitab raib ke dan sebagainya. Tak boleh. Pasal tu kenapa kita tak terima langsung. So, dengan sebab, tu kenapa kita kata apa yang Isa AS. Dia cakap, dia beritahu pada orang apa yang dia buat. Semua dengan izin Allah Ta'ala. Bukan dengan sebab dia ada power tersebut yang tiap hari buat. Dan lebih lebih besar dari itu adalah uh, seorang para ambiak. Atau, dia tak akan buat mukjizat sesuka hati dia. Dia bukan buat mukjizat tadi hari ni buat, besok buat, lusa buat tak. Dia buat sekali-sekala. Ada hari dia buat, ada hari dia tak buat. Ada hari dia tahu, ada hari dia tak tahu. Ha, makan, kita macam apa ada hari apa apa dia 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 apa dia dia apa macam minta hujan turun ada hari kemarau. Macam Nabi sendiri Nabi Muhammad, Muhammad SAW sendiri membanyakkan makanan sedikit tapi bukan berlaku setiap hari. Ada hari Nabi boleh banyakkan tapi ada hari Nabi dengan para sahabat kebuluran. Kebuluran. Sama zaman, zaman dahulu yang Uthman bin Affan radhiyallahu anhu telah beli semua sekali hasil dengan kafilah yang datang dari Syam untuk infak kepada umat Islam seluruhnya. Sedangkan Nabi adalah orang yang boleh banyakkan makanan sedikit. Ratusan orang boleh makan seekor anak kambing kecil dengan apa satu dua roti apa, banyak ni. Kan sedikit je tapi boleh makan ratusan orang. Kita seorang tak tahu <laughs> letak letak apa letak saya kan rasa habis setengah hari kambing tu. Ada Imran ke? <tuh> kan Imran ke saya kan. Makan habis. Tapi ada ada sekali tu siapa terkena. Dia Kalau nampak kita saya Atau Imran Pergi makan Jangan try belanja Nanti nyesal Nanti nyesal Terus terang eh? Terus terang Nampak kita orang Jangan macam oh, ah, Nak bayar untuk ustaz Jangan Nanti kan tak tahu pasal Nanti kan mula macam Nyesal aku boleh layak <laughs> Jangan Jangan, jangan. Nasihat, nasihat awal Nak cuba try buat ha? Nanti nyesal tak okay. tahu Anyway, eh, balik pada dasar. Jadi, masa dia apa benda-benda berkenaan dengan bagaimana benda, benda Nabi buat tapi tak berulang. Ada masa boleh buat, ada masa tak buat. Itu itu konsep. Kalau zaman kita sekarang kalau ada orang buat benda pelik-pelik macam kisah Isa ni beritahu apa di rumah. Kalau orang tu tiap-tiap hari beritahu rumah ni orang makan apa, ni Isa tak boleh buat macam tu. Isa dia buat bila Allah tak nak izinkan macam hidup kau orang mati dalam, dalam kisah apa Bible sini pun sebut sekali je. Bukan berkali-kali tiap-tiap hari orang mati, tolong hidupkan balik, tolong hidupkan balik tak boleh. Faham tak? Itu benda yang takkan, takkan boleh dibuat oleh para ambiak. Sebab tu Allah Ta'ala sebut dalam Quran dan surah uh, dan surah uh, Ar-Ra'adu. Ayat 38. 38. Allah so, Ta'ala nyatakan, Walaqad arsalna rusulam min qablik. Walaqad, arsalna rusulam min qablik. Uh, Waja'alna lahum azwajan wa dhurriyah. Dia orang Ta'ala kata kepada Nabi Muhammad SAW, Demi sungguhnya hai Muhammad. Kami telah utuskan utusan-utusan yang ramai sebelum engkau. Dan kami jadikan untuk utusan-utusan tadi, Rasul-Rasul tadi, pasangan-pasangan hidup dan juga anak pinak. Maknanya Rasul sebelum Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah manusia juga. Bila dia kahwin ada anak anak isteri dan sebagainya, maksud dia dia adalah manusia. Bila dia makan, sakit, demam dan sebagainya. Kemudian Allah Taala sambung, "Wa ma kana lirrasulin ayati bi ayatin illa bi idznillah." Tidak boleh untuk seorang rasul tu datangkan sebarang bukti kecuali dengan izin Allah kecuali dengan izin Allah. Di kulli ajalin kita untuk setiap tempoh ada waktu dia, ada ada catatan. Masa bila bila Musa punya tongkat akan jadi ular, berapa kali jadi ular, depan siapa yang lihat, pada hari apa, tarikh apa, apa minggu di mana, semua dah tercatat. So itu buat kenapa para anbiya tidak boleh buat magic setiap hari. Hatta ayat tersebut datang pun kerana Nabi Muhammad SAW inginkan kalau boleh bukti bagi dia datang setiap di hari. Dan bukan kerana seronok nak menunjuk ke orang tapi kerana kalau boleh itulah punca untuk orang masuk Islam. Nah, kalau kita dekat kuasa kan, kad kita tu tayang je lepas semua tempat-tempat. Tengok je, polis tak saman. Tengok. tu tampal dekat kereta, di BKL tak saman. Tengok je, eh, oh, tak saman lah. Faham tak? Kalau kita ada stiker macam tu, Tonton tayang tak? Tayang setiap hari. Nabi Muhammad SAW sering berdakwah pada orang, kata dia utusan Tuhan. Kalau dia kata orang dusta kan, mestilah bagi dia nak tunjuk. Dan orang akan kata, kau utusan Tuhan, apa buktinya? Sebab so, kalau boleh Nabi nak keluarkan, tiap hari, hari tapi tak boleh. Ada ha, di situ datangnya kenapa? Allah Ta'ala kata semua rasul kamu macam tu juga. Mereka manusia. Mereka manusia. Bukannya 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 malaikat. Mana mereka, mereka kahwin, ada anak pinak. Jadi jadi dan mereka tak boleh buat sebarang bukti kecuali izin Allah Ta'ala. Surah Ar-Ra'd ayat 38. Ar-Ra'd 38, eh. Maksud so, jadi itu itu konsep dia. Jadi bila kita baca ya ini, jangan sekali-kali tertipu dengan manusia yang kononnya boleh tahu kat rumah kita apa, dia salam kita, ah, oh, tadi awak makan tempoyak ya. Oh, padahal awak bau tempoyak kan. Awak tak, tak bau kan. Awak kan? makan apa? Awak makan, makan sembelacan ke? Tak kadang-kadang ada orang tu dia, dia dia fascinated dengan orang yang dia jumpa bagi tahu apa kat rumah dia buat. Oh, tadi kat rumah tadi, ah, uh, selipar tertinggal dia. Ah, uh, cik tu. Tok bomoh ni tahulah. Tak saya percaya. Walau, walau betul, walau betul sekalipun. Kadang-kadang bukan masalah betul tadi. Seperti wahyu, macam mukjizat Isa, itu mukjizat Yang orang perkhabaran dari Allah Ta'ala. Yang orang yang biasa buat benda magic ni, tanya tanya kita soalan lepas tu dapat betul. Orang ni, korin kita bagi tahu korin dia. Korin kita bagi tahu supaya kita kufur, korin kita khabarkan pada orang tu. Supaya kita tengok macam, oh, dia tahu kita buat apa. Kan? Dia tahu kita buat apa. Nah, ini benda paling bahaya. Ini akidah sebab tak tahu benda ghaib kecuali Allah. Dan hanya benda ghaib ni dibuka kepada para ambiya sebab para ambiya ada pengawal. Ini tiga ayat terakhir surah jin. Tiga ayat terakhir ayat surah jin terangkan macam tu. Alimun ghaib. Yang tahu benda ghaib. Fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Maka dia Allah Ta'ala tidak zahirkan kepada ghaib daripada siapa-siapa pun. Tak ada siapa dapat. Illa kecuali. Manir tabar mir rasul. Siapa-siapa diberi kalangan rasul. Kenapa? Fa'innahu kena cikgu rasul ni. Yasluku min biadaini wa min khalfihi rasulah. Menyusul depan dan belakang dia pengawal. Menyusul depan dan belakang dia adalah pengawal. Kenapa orang tak jadikan macam ni? Li'alama an qad ablaghu risalat rabbihim. Supaya orang tahu mereka para rasul tadi telah sampaikan risalah Tuhan mereka. Sebab kalau semua orang ada kebenaran. Orang ni mungkin benar, orang ni mungkin benar, rasul mungkin benar, orang ni mungkin benar. So siapa yang betul? Tapi orang tak jadikan sos utama untuk ilmu, daripada Allah Ta'ala. Bahkan raib itu sama daripada utusan Tuhan tadi. Maka tak ada siapa yang lain kita akan follow. Tak ada orang ni tak pasal cakap benda tu betul hari tu. Tak kita ikut dia. Banyak orang dia ikut orang sebab kasyaf. Main Tok Guru saya kasyaf. Dia tahu apa jadi. Dia tahu apa sekian. Ada budak tu kat jamban dia buat benda ni. Tok Guru saya tahu kan. Itu benda, benda macam tu tak usah pening kepala. Pasal apa pada Isa, ini adalah mukjizat. Apa pada Isa, ini adalah mukjizat. Dan mukjizat tidak akan dapat kepada manusia biasa. Dan kalau dia kata benda tu kata karamat, karamat pula pun macam macam mukjizat juga. Dia tak boleh berlaku setiap hari. Kalau setiap hari tu jin. Setiap hari tu jin. Sekali sekala, iyalah. Setiap hari, setiap hari dia mai ko jin. Scan ni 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 hari dia scan. Kan duduk kat airport lah kerja. Kerja scan orang apa scan bag orang. Kau nak pergi dadah kan. Tak nak kerja situ pula. Kan duduk orang yang macam ni pandai scan ni patut duduk dekat airport. Kerajaan Malaysia patut gajikan mereka duduk kat tepi kaunter tu. Ah okay. ha, ni jahat. Ah ha, ni nak nak merompak. Ini sekian. Letak situ. baru betul jadi jadi kerja dia. Berkhidmat untuk negara. Marah marah orang. betul lah kan? Tak ada kerja lain. Setiap tiap hari scan. Yang pak cik akak-akak ni pun percaya pula. Dia cakap betul. Ini pun tak ada tak jangan percaya langsung. Walau benar, walau benar. Walau bertepatan, walau bertepatan. Pasal, pasal ini masalah akidah. Soal Allah tak buka. So, apa jadi? Kalau kita iakan dia, kita dusakan Quran. Kita iakan dia, kita dusakan Quran. So, benda, benda tu kenapa Encik Ibn Taymi Rahimullah, bila dia nukilkan dan kisah-kisah yang pelik-pelik, kita -pelik. banyak sangat kisah-kisah yang pelik. Tentang manusia ni, ini sembangan jin, ini sembangan jin dan sebagainya. Tapi, dia kata, kita akan cakap kecuali apa dalam Quran dan Sunnah. Kita akan terangkan kecuali apa dalam Quran dan Sunnah. Cerita manusia macam-macam. Orang, manusia ada pengalaman peribadi, semua orang ada pengalaman peribadi akak akak, abang perang semua orang ada pengalaman. Kecil-kecil nampak apa, kecil-kecil nampak pocong dan sebagainya kan. Semua orang ada pengalaman. Everybody ada experience tersendiri. Tetapi kita hanya disuruh supaya apa? Mengiakan dan juga beriman dengan apa dalam Quran dan Sunnah. Sebab tu kenapa? Dia kata kalau ikutkan cerita, banyak sangat cerita. Tapi takkan kita katakan kecuali apa yang dikatakan oleh Quran dan Sunnah. So, kisah banyak. Semua orang ada kisah macam-macam. Kisah ini, kisah itu. Orang cakap macam ni, jadi macam ni. Macam-macam benda jadi. Tapi jangan simbarkan kecuali apa dari Quran Sunnah. Sebab penyebaran kisah-kisah palsu atau cerita dongeng ni kena menyebabkan orang ramai jadi apa? Jadi masalah. Masalah dalam hidup ni, nak, nak beramal pun payah. Nak beramal pun susah. Sebab apa? Sebab ikutkan kaedah tadi. Orang ni kata, orang ni kata, orang tu kata. Semua sekali orang kata. Ini eh, tak boleh. Ini bahaya. Okey. Dan dikata lepas tu, Inna fi dhalika. Kemudian pada itu. Pada itu, pada semua itu. Pada semua yang aku sebutkan tu. Mana perbuatan Isa AS apa mukjizat yang ditunjukkan tu? La ayatan lakum. Benar-benar ayat untuk kamu. Ke atas kebenaranku. Ke atas kebenaranku. Pada apa yang aku bawakan kepada kamu dengannya. Kenapa aku bawa kepada kamu? Ini kebenaran dia. Ini bukti. Mem memang para ambiak datang. dia datangkan benda berkenaan. Untuk supaya manusia percaya dia utusan Tuhan. Supaya orang ramai follow dia dalam setiap, setiap arahan. Kalau kita buat macam ustaz buat magic. Untuk buat apa? ikut ustaz tu, tak penting. Yang penting adalah ikut Allah dan Rasulnya. Kalau manusia tu boleh buat magic, tapi mana dia buat magic idea macam tu? Everybody buat magic kan, bedah batin dan sebagainya, orang akan depend kepada dia. Bukan depend kepada Allah dan Rasulnya lagi. Maka setiap kali berlaku benda-benda pelik-pelik macam ni kan, yang pegang-pegang sembuh, pegang-pegang sekian, orang ramai akan macam, oh, kalau kata kawan dia esoknya dapat penyakit yang sama, tiga tok guru tu mati. Oh, kalau tok guru tu hidup, mesti dia selamatkan kau. Allah Ta'ala tak wujud dalam kamus dia. Ini benda paling bahaya. Nampak nampak simple tapi itu dah benda paling bahaya pasal berjaya meragut akidah seorang manusia tu. Akidah dia rosak. Sebab dia dia rasakan guru yang mati tadi tu itulah jalan penyelamatan dia. Sedangkan orang tak, tak pernah letakkan seorang pun sebagai yang penyelamatan dengan fizikal. Dengan secara fizikal. Dan secara dakwah Nabi Muhammad SAW apa yang dia bawa adalah panduan tu kita sebab dia utusan Tuhan. Bukan sebab dia buat magic. Sebab dia utusan Tuhan. Dan dia tunjukkan mujizat pada kita untuk beritahu dia utusan Tuhan. So kalau kita buat mujizat tadi nak tunjuk apa? kita pandai, amal kita banyak. Kita solat lebih dari orang. Kita puasa banyak daripada orang. Atau kita ada kayu tertentu. Atau batu tertentu. Tak. Tak boleh, tak boleh sekali-kali. Pasal pematlamat asal mukjizat tadi, pembenaran utusan tersebut. Bukan untuk supaya personal gain. Faham tak? Bukan untuk personal gain. Tapi orang ramai buat magic, personal gain. Kan? Banyak kan ni, sekian. Sekali jampi orang jadi, besok terus buka pusat orang Islam. Yang para sahabat Nabi SAW buat tapi mereka tak buat setiap hari. Eh? Baik. Dan dia kata, jika kali kamu ingkun tu mu'minin, mu'minin. Ya? Eh? dan segi kamu semua apa? Ber beriman Kalau Kamu beriman, akulah. Ini apa untuk kamu. beriman, patutnya ini bukti-bukti aku tunjuk cukup dah. Dan dia kata, dalam masa sama, aku ni, eh, musad di lima abai naidai mat Aku membenarkan apa yang sebelumku daripada Taurat. Mana jadi uh, clarification bagi apa yang datang dalam Taurat eh, perakuan untuknya dan juga penetap baginya. Wa uhilla lakum hurrima alaikum dan aku halalkan sebahagian apa diharamkan ke atas kamu. Berkata Ibnu Katsir rahimahullah. Dalam ayat ini pada ayat yang kita baca ni dan aku halalkan untuk kamu sebahagian apa diharamkan ke atas kamu, pada ayat petunjuk bahawa Isa alaihissalam memansuhkan sebahagian syariat Taurat. Ini pendapat seorang yang para ulama. Bahawa Isa datang mansuhkan. Memang setiap nabi datang dengan dengan apa dengan dengan bentuk syariat eh, apa yang yang kita kata mungkin memperbaiki atau mengelokkan atau mengganti hukum bagi apa yang terdahulu. Ini tak nafikan. Cuma masalahnya Isa AS, uh, apa, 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 pendapat ni? Uh, dia kata bahawa Isa AS ni dia memansuhkan tadi, mem padamkan apa yang pada Musa buat apa yang baru. Dan ini dikatakan oleh Ibn Kathir adalah yang sahih dia kata. Memansuhkan sebahagian syariat Taurat. Dia memansuhkan sebahagian syariat Taurat. Dan dia adalah sahih dua pendapat. Pendapat kedua kata tak. Okey. Pendapat kata. Ada ada juga para ulama yang mengatakan yang mengatakan bahawa Isa AS tidak mansuhkan suatu benda pun. Dia tak mansuhkan suatu benda pun. Tapi dia menghalalkan untuk mereka menghalalkan untuk mereka sebahagian apa mereka dahulu bercanggahan mengenainya dan mereka tersilap. Ada benda mereka bercanggahan pendapat. Kan Bani Israel ni kan Allah Ta'ala berikan ujian berat. Antara berat dia adalah macam pasal orang punya perangai, tamak, kan degil dan sebagainya tak nak jadikan lemak tak boleh makan ada orang zaman kita kata ish lemak lah patut tak makan orang jadi apa uh, tak gemuk <laughs> lemak dia tak boleh makan kan kecuali lemak dalam daging kalau lemak yang luar tu kena buang dia kena kosher meat kan dia kena buang buang lemak tadi tinggalkan yang daging je okay, sebenarnya kalau macam tu tak sedap kan masak-masak lagi -masak tak ada lemak tak sedap dan banyak orang salahkan dia kata lemak tu lah punca masalah sebenarnya bukan lemak gula The real culprit masalah kesihatan sekarang adalah gula. Semua benda ada gula. Bahkan sos ada gula. Kicap ada gula. Apa lagi? Semua gula. Kan gula tu gula lah. Kan? kalprit sebenar adalah gula. Bukannya masalah daging. Daging tu elok je. Benda tu badan kita secara tabi'i akan hadamkan. Mereka salahkan, salahkan daging. Ini lemak ni tak boleh makan. <laughs> Sebenarnya, orang tak dapat makan. Sebab Allah Ta'ala jadikan bukan sebab untuk keselamatan mereka. Sebab nak kenakan mereka hukuman. So pengharaman lemak ke atas Bani Israel Tadi yang orang kata macam Tengok Bani Israel tu diharumkan lemak Pasal Allah nak hukum mereka Bukan sebab benda tu tak Benda tu apa Tak elok untuk badan Tak makan langsung tak boleh Anda kena makan Banyak orang kadang dia, dia, dia ada konsep macam Jangan makan, jangan makan ni Pasal Allah tak nak wujudkan benda-benda untuk kita makan Cuma jangan berlebihan sahaja Makan kena makan Tak ada langsung nutrien nak, Badan kita nak pakai apa Kalau badan kita tak masuk nutrien baru Yang ni kenapa berpuasa sepanjang tahun tak elok banyak orang kata macam puasa sepanjang tahun lah elok. Orang kata elok. Tak. Sebab badan kita dia ada dua. Dia ada apa, apa, penghapusan sel, kematian sel dan binaan sel. Dia dua side. Kalau ni kata orang tu tumpu kepada masalah pemusnahan sel saja, dia akan nampak bagus dia untuk berlapar. Tapi dia kena fikir juga badan dia akan bina sel baru. Sebab kalau kita asyik buang, tinggal apa tinggal tapak tangan kita hilang lekuk lah dia yang eh mana hilang tapak tangan tak ada dah nampak tulang <laughs> faham tak so pasal kita badan kita ada ada metabolisme dia ada bina dan hancur construct dan deconstruct dia dia bina dan hancur kalau pembinaan uh, penghancuran sel betul bagus kita buang sel lama kan sel lama bagus tapi untuk bina sel baru kalau kita tak makan nutrien yang baru makanan yang fresh yang segar maka kita badan kita akan menjadi masalah dia punya bil bil block block binaan dia akan ambil lemak lama tau lemak lama tu bina balik kawasan. Jadi, bila lemak lama bina kawasan yang untuk sel-sel baru, ia adalah tak elok. Macam pecah dinding ni, ambil bahan ni buat dinding sebelah sini. Agak-agak rupa macam mana? Mahiam itulah keadaan orang yang tak ni. Itu sebab kenapa Nabi SAW apa, tak benarkan untuk seorang tu puasa sepanjang tahun. Bahkan Nabi kata, La soma man soma dar. Tidak puasa siapa yang puasa sepanjang tahun. La sama man soma dar tidak puasa siapa yang puasa sepanjang tahun. Cuma ada orang belajar sufism kata, ah, itu hak masing-masing. Mana boleh? Nabi ni panduan kita. Kalau Nabi kata jangan-janganlah. Hatta arahan Nabi kepada banyak orang. Kata Nabi tegur berkenaan dengan apa? apa macam apa? Allah bin Harith al-Bahili. Allah bin Harith al-Bahili yang dia apa? Puasa setahun. Jumpa Nabi bertahun tahun depan pun jumpa. Sampai Nabi tak kenal rupa dia. Dia makan. Cuma makan malam saja. Rupanya dalam dalam konteks kehidupan tak elok. Orang tu sebab kena makan dengan cukup. Jangan makan macam sikit-sikit tu -sikit, apa Macam diet kan Itu, benar benda tak baik Kan Tak baik Makan-makan Tapi jangan tak jangan jangan tak makan jangan, jangan tak makan langsung Makan Cuma jangan banyak Cuma jangan Banyak Faham tak ni ha. Sebab tu Nabi tak benarkan puasa sepanjang tahun Bahkan Nabi kata pada lelaki yang puasa sepanjang tahun tu Dia lima azab tanafsak Kenapa kau nak azab diri kau Maka ketika Nabi berikan pilihan kepada dia Nabi kata puasalah bulan sabar Dan sehari setiap sebulan. Uh, sebulan Setiap bulan tu sehari Lepas tu dia kata aku mampu lebih Nabi bagi dua hari Lepas tu dia kata aku bagi tiga hari Lepas tu laki -laki Nabi sebut bulan haram Hatta benda yang sama Nabi sarankan kepada Abdullah bin Amrul As Sampaikanlah sekali kali yang benarkan untuk dia 15 hari je sebulan Paling banyak The most yang dia boleh puasa 15 hari sebulan So badan kita perlukan nutrien baru Makan Ini tak makan lah Ini tak nak makan Tak nak makan Sumbat juga jantung yang ada orang tu Tak nak makan Makan nasi jemput je Eh, tapi sum, jantung sumbat juga bukannya masalah tak makan makan je lah bahkan tuan-tuan kena tahu bahawa dalam lemak yang kita makan yang baru mak makanan yang baru kita makan fresh ni dia ada high density lipid protein Lip, uh, protein lemak berketepuan tinggi hdl kalau ni kata orang tu tak makan barang baru barang fresh barang badan dia akan ambil lemak lama yang lemak lama tadi adalah ldl low density lipid protein tahu tak yang mana dia akan sumbat blok Bukannya dia bersihkan Bahkan makanannya fresh baru elok Makan benda elok Tu kata kulu minat tayibat Makan dari benda elok Ni tak nak makan Nampak benda tu sedap okay, Macam dulu apa Kisah-kisah Kes sufi zaman dulu Dia pegang daging Engkau haram untuk aku Dia cium-cium tu dia buang Gila betul <laughs> Kan apa benda macam ni Kan ni kat edah Dia pergi zaman sekarang tak ni Zaman sekarang guru-guru sufi bulat-bulat <laughs> Zaman dulu guru-guru Sekarang tak Tengok semua Mati sikit jantung pada Bismillah lebih kolesterol. Allahu a'lam. Lebih cerita dia kena faham. Makan makan. Yep. Allahu a'lam. Dari segi asasnya tak perlukan kita kepada gelaran sufi. Tak perlu. Kalau ada kata memang ada orang kata macam ada kebaikan. Tapi bagi saya benda benda mendatang dalam Islam yang tak sepatut seorang tu mengikut jalan kecuali jalan Muhammad. Kalau kata orang tu kata macam macam bagus ni tapi bagus main akhlak. Dalam ada dalam pengajian Islam yang sunnah pun ada akhlak. Cuma masalah orang tak dan belajar. Sebab apa? Sebab asyik hilang kelas. Ha, tu cerita dia. Belajar-belajar-belajar, ustaz tu ngajar kasar sikit, lari. Kan? Asyik ustaz tu bantai-bantai-bantai lari. Hilang. Eh, tak ada dah. Kan? Lepas tu nak, nakkan semua, dia kena banyak problem dia, banyak pelajar. Dia nakkan ustaz tu ikut acuan dia. I like ustaz macam ni. I don't like ustaz macam ni. Padahal dia bahan yang dia nak, cuba kata, nak belajar apa? Apa yang nak Memang betul ada ustaz yang tak pandai mengajar, saya faham. Saya tahu kan. Tapi masalahnya nak nak harapkan semua bercakap macam kita mestilah sekian. Tak reti lah. <tiar> <tiar> saya sendiri tak reti cakap macam tu. Mengajar tak reti mengajar macam tu. Kan macam kita duduk santailah, Macam sembang je lah. Apa masalah dia. Kan bukan macam oh, kita lah. Aduh, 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 tak reti tak pandai. Tak pandai pantun tak pandai sekian. Tak pantun dia buat masuk radio. Mari balas pantun. Saya <tiar> tak pandai. Memang betul. Tapi cuma dalam dalam konteks bahasa betul. Kadang-kadang macam Nabi katakan inna lil bait pada bayan pada cara penyampaian tu ada sihir. Betul. Cuma kadang ah ha, cara orang tu berkata-kata, kadang the same things disebut tapi kadang benda tu daripada orang tertentu ada kesan dan efek. Betul tak salah kan? Macam orang kita suka pergi mufti meng ya? Ayat cerita tu dalam kelas-kelas yang taklim cerita sama aje. Cuma beza dia mufti meng datang kan. <laughs> Cakap Inggeris orang kacau. Ini dia tu. Tajuk sama aje. Tapi beza Betul tak nafikan Cuma kita kata Secara tak langsung Dalam konteks ni Kita jangan jangan Harapkan ustaz jadi acuan kita Dan kita kena lari Di kelas awal Tak faham sekali Terus hilang Datang kelas Satu kali Tak faham lah Tak faham duduklah lagi Asyik hilang ni kenapa Pelik betul Dia nak faham Tapi dia lari Di kelas Lepas tu dia harap Dia faham Tanpa datang kelas Dia tak faham Tak faham lah Berapa kali datang kelas Satu Lepas tu tak faham Ustaz ni Saya tak faham Berapa oh, kali datang sekali Ini ini benda yang kena jaga-jaga sikit Okay Okay, dari ada kalam lama kata Tidak dimansuhkan sebenarnya Dia kata Lam yang sah min hasyai'ah Isa tak dimansuhkan daripada Taurat sikit pun Dia kata Pasal memang dalam, dalam Kalau kita dalam Bible sekalipun Memang ke, uh, kehidupan Isa AS Ketika dia berdialog dengan kaum dia Dia beramal cara Musa Beramal ikut syariat Musa Solat cara Musa Uh, puasa cara Musa dia puasa solat dan sebagainya yang kita tak dapat lihat pada orang Kristian zaman sekarang Isa solat Isa puasa Bahkan apa yang menjadi apa menjadi amalan pada zaman berkenaan bahkan dia terkenal di sisi orang-orang apa orang-orang uh, Yahudi sebagai seorang apa apa, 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 apa rabai orang panggil dia master lord dia kata kau uh, cakap macam ni Dia tanya soalan pada dia untuk memahami konteks Bible eh, konteks Taurat apa Taurat sampaikan dia, dia terangkan balik kepada orang ramai Bahkan dekat situ lah punca kenapa kau apa apa pendeta-pendeta Yahudi zaman tersebut dengki dengan dia dan cuba bunuh dia. Usahakan supaya dia dibunuh. Sebab dia memberikan apa penjelasan dan lebih lebih jelas untuk membetulkan balik apa yang telah diselewengkan oleh apa pendeta-pendeta Yahudi pada zaman berkenaan. Tapi bila tu dong buat perancangan supaya bunuh dia. So di sini, konsep ni memang tak, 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 pendapat kedua kata tak dimansuh dia tak mansuh kan. Ha tu masalah juga dia kata kat sini kerana apa? Dia hanya halalkan apa yang sebagai mereka dahulu bercanggahan pendapat dan mereka tersilap. Macam tadi kita sebut lemak tadi kan. Jadi mungkin ada benda sekian-sekian yang benda isa hal boleh untuk mereka semula lepas tempo tertentu. Jadi mereka sekarang ni tidak apa tidak tidak boleh. Macam orang oh, Yahudi. Saya tahu dia punya pisau untuk potong daging, potong sayur, potong ikan dia asingkan tau. Even color coding, tahu color coding untuk pisau. Siapa tahu? Hitam hitam universal use. Hijau untuk sayur kuning untuk uh, poultry untuk untuk burung-burung kan binatang kalau daging merah daging daging mentah merah daging apa masak biru <tik> tak eh, ini dia orang bagi dekat recording orang orang Yahudi sangat detail tajuk ni dan rumah mereka ada dua oven oven ikan lain oven oven untuk untuk daging lain hmm, tak sama kan main kosher kan hmm, jenuh oven dua oven satu dua dia tak boleh tak boleh pakai susu kati So kadang-kadang ada, ada separuh ritual tadi bukan benda yang memang diajak oleh Musa pun. Datang dari mereka. Jadi Isa AS sudah datang untuk membetulkan balik kesalahfaham mereka yang berlaku. Untuk memperbaiki balik apa salah mereka, faham mereka. Jadi mereka silap. Lalu dia menyingkap untuk mereka terhadap apa terhadap benda ters, tersebut tersorok daripada apa daripada perkara tersebut kenaan supaya mereka semua dapat faham dengan betul. Macam yang disebut dalam ayat yang lain, dalam ayat yang lain, awak tak nak kan? Isa berkata, dalam surah Surah so, Az-Zukhruf ini macam penjelasan untuk apa dimaksudkan dengan dia menghalalkan apa yang diharamkan tu adalah surah Az-Zukhruf ayat 63. Allah tak menyatakan, wali ubay wali ubayyin lakum badhallazi takhtalifuna fihi dan supaya aku jelaskan ke kepada kalian sebahagian yang kalian bercanggahan mengenainya. Kalau kamu dia bercanggahan, aku akan jelaskan itu pengertian yang maksudkan apa maksud dia dia menjelaskan balik kesilapan yang mereka ni. Tapi untuk macam universiti uh, kata bahawa untuk Isa alaihi uh, salam mem memansuhkan hukum daripada ke atas mereka tak salah. So memang boleh pun untuk Isa mansuhkan hukum sebab apa datangnya para anbiya tadi untuk macam Allah tak sebut dalam Quran tentang datangnya Nabi Muhammad kan orang kata man min ayatin aw nunsiha. Apa kami mansuhkan ni sebarang ayat atau kami lupakan dia. Surah Al-Baqarah Ayat yang ke satu kosong enam satu kosong enam ayatin awunun siha apa yang kami mansuhkan dari sebarang ayat atau kami lupakan ia atau kami lupakan ia nak tibhirin minha kami datangkan dengan lebih baik daripadanya au minsiha atau seumpamanya Alam ta'lam ta anna Allah ala kulli syai'in qadir. Kamu tak tahu ke Tuhan kamu ke atas setiap sesuatu amat-amat berkuasa. Bahkan antara kedudukan kuasa Allah Taala yang tertinggi adalah dalam menentukan hukum. Apa halal apa haram. Dia nak mansuhkan suka hati dia lah. Apa yang dia nak? Bukan datang tapi banyak manusia dia suka macam hari itu kata haram sekarang halal pula. Dia ayat macam tu bahkan ada orang dia kata macam kenapa agama yang terakhir datang? Kenapa hari itu tak cakap awal-awal? Bagi satu kitab semua orang boleh berjalan. Kamu dah dia kata. Ini semua adalah apa, me, apa meletak impos kepada Allah Ta'ala benda kita suka, kita nak. Kerana Allah Ta'ala ada ada perancangan dia tersendiri. Kerana manusia ni berfikir dengan kadar yang berbeza. Hatta ketika umat Islam lepas beriman sekalipun untuk pe, pe, pengharaman ke atas mereka benda tertentu, Allah Ta'ala tangguhkan. Macam pengharaman arak, pengharaman judi, pengharaman apa, apa, daging babi sebagainya. Diharamkan kepada mereka secara berperingkat-peringkat. Mana macam arak lebih jelas lah diharamkan. Arak dan judi diharamkan secara berperingkat-peringkat. Bukan dengan sekaligus. Sebab Allah Ta'ala mengetahui. Hatta Nabi sendiri ketika mana? Fatul Makkah. Nabi kata dengan Aisyah Al-Anha. Kalau bukan kaum kau ni, baru saja masuk Islam, saya akan kerobohkan Kaabah ni, aku bina atas bina Ibrahim. Dan Hijik Ismail tu masuk dalam dalam bina. Bahkan Kaabah yang asal Nabi ceritakan ada tengah-tengah di lubang. Maksudnya dia orang boleh lintas, dia boleh tengah masuk tengah. Masuk tengah. Maksudnya dia, kalaulah bukan kerana sekian, Nabi tak buat. Kerana apa? Kerana, kerana, kerana berkaitan dengan zaman masa, bangsa tu bukan nak sendiri pun Benda tu memang adalah benda-benda yang diambil kira dalam agama Allah Ta'ala tidak menyebabkan manusia ni patah terus Ketika dia berikan syariat, dia bagi syariat dalam keadaan sesuai Hanya kita pula kata, habis tu kita ni macam mana? Yang kita lahir anak Islam Tak pernah minum arak kecil-kecil, minum buat apa? Ya, tapi kan patut berperingkat-peringkat <laughs> Peringkat tu pada awal orang yang menerima hukum Kan, kita lahir-lahir, contoh macam lahir-lahir, pihak tak kuning ada Pihak tak kuning tu, Tahu tak petak kuning tu kat Malaysia tahun 80-an baru diperkenalkan, tahu tak? Kecil kecil masuk televisyen, petak kuning diadakan. Dan televisyen 24 jam. Dia petak kuning, petak kuning, masuk petak kuning kena saman kan. Yang yang okay. petak kuning tu tahun 80-an baru ada. Tahun sebelum tak ada, tak wujud. Tapi siapa lahir tahun 90-an? Tahun tahun 2000 ke? Tak ada kata macam apa petak kuning tu saman. Saya dulu kan saya tak suka. Saya tak nak. Awak dah lahir zaman tu, ikut je lah. Maksud itu keadaan Islam tadi. Bila dah kita bila dah lahir anak Muslim. Memang apa peraturan Islam? Jadi kita kosong. Tak buat jahat tadi. Kenapa kita nak kata kita nak anggar? Kita nak bincangkan macam arak tadi. Ha, kenapa boleh dihalalkan lagi? Kenapa nak dihalalkan lagi? Pelik masyarakat Islam kita sekarang ni. Meraihkan apa kita orang kafir nak kena minum. Kita kena buat kilang. Kenapa? Faham tak? Kena bagi lesen. Oh, apa? Mabuk tu bagus ke soalan? Tak bagus. Lepas tu kenapa bagi lesen? Dia kena mabuk juga. Tak salah ikut agama dia. Ikut moraliti masyarakat bagus ke? banyak tiang apa apa papan tanda dekat dekat Malaysia dekat KL ni patah. Kena langgar tengah malam. Tak patah pun ada. Hilang tu tu hilang je. pagi tak ada. Dan apa benda ke kan, kerugian nyawa. Dekat, dekat kalau MRR tu tu berkali. Pekerja-pekerja buat tengah jalan tak kena langgar. Jatuh di atas semua ada. Sebab orang mabuk dan langgar. Ni benda-benda yang tak boleh di, di, di kan. Pelik betul. Ada pula orang-orang yang yang bijaksana ni mengiyakan untuk mabuk. Tak faham. Ah, ha, benda tu bukan. Bukan masalah agama sekalipun. Masalah moraliti. Tak elok. Macam dadah. Sama je. Habis, apa beza dia? Orang yang apa orang yang, ketagih dadah ketagih arak. Agak-agak sama. Sama. sepijik je. Serupa je. Tapi orang kita tak nak mengiakan. Sebab nak meraihkan benda berkenaan. Benda haram-haram lah. Pelik betul. Wallahu alam kata Ibn Kasir, kata Kasir. Kemudian dia kata, dia kata disebut kat situ, wajib tukum bi ayati rabbikum Allah firman batu dan aku datang kepada kamu dari, dengan ayat, tanda dari Tuhan kamu. Itu dengan hujah. Dengan hujah dan juga petunjuk ke atas kebenaranku pada apa aku kata kepada kamu. Man, apa pada aku kata ni benar, ini tanda-tanda aku datang bawa. Fattakullahu ati'un. Takwalah kalian kepada Allah dan ta'atilah aku. Nun tu nun wiqayah, hai, nun saya. Ati'u arahan. Ati'u fi'l amar. Okay? Nun tu nun saya, bukan nun, nun, nun fi'l mudara'ah. Eh. Ah, pasal nun boleh fi'il mudhari. Macam yuti una, yuti una. Nun tu berganti dhammah. Kalau nun yang sekarang nun tu nun saya. Bahasa asal dia ada ya saya. Tapi di ringkas kat situ, ni nun saja menunjukkan ada ya di situ. Ni ada ada antara cara apa uslub al-Quran dan uslub dalam bahasa Arab memang dia apa, berlaku per, penghilangan huruf dan kita kata apa untuk, untuk untuk persebutan dan semua orang faham. Tak ada siapa kata macam nun tu apa kalau orang tak belajar bahasa Arab akan tanya, nun tu apa pula? Kan? Orang tak belajar bahasa Arab tahu. Tapi orang yang belajar bahasa Arab akan tahu, nun tu adalah nun, uh, nun saya. Nun tu nun saya. Nun, nun, uh, apa, di depan dia ada, ya. At, asal dia, ati'uni. Ati'uni. Inna Allah Rabbi wa Rabbukum Sesungguhnya Allah adalah Tuhanku dan Tuhan kalian. Maka sembahlah dia. Dan dia tu maksud dia, aku dan kamu semua. Sama sahaja dengan ubudiah. Mana pengabdian diri, para ambiak tidak terlepas. Itu para nabi, dia suruh orang buat, dia buat dulu. Itu cara-cara kita faham dengan para ambiak. Dia bukan arah orang, dia lepak tinggal. Dia suruh orang bersedekah, dia simpan harta, tak ada. Itu yang dapat kita lihat. Yang paling dekat dengan kita adalah kisah Muhammad SAW. Ada pun ada bahasa nabi-nabi yang raja, macam-macam uh, Daud dan Sulaiman. Itu nabi yang raja. Ini nabi yang lain bukan raja semua nabi-nabi lain dia suruh orang dia buat dulu. Jadi dengan sebab itu dalam Ubudiyah, sama. Betul para anbiya mendapat wahyu tapi bukan mengeluarkan mereka daripada pengabdian diri kepada Allah Taala. Bahkan semua mereka wajib beramal, wajib mengikut syariat yang Allah turunkan. Tidak mereka terkecuali daripada syariat tersebut. Tak kecuali. Mana solat? Para anbiya solat. Puasa para anbiya puasa. Apa lagi? Semua-semua sekali benda berkenaan. Kalau kita tengok pada Nabi Muhammad SAW paling dahsyat. Bagi macam kita terang berkali kali, Nabi Muhammad SAW antara tanda kenabian baginda adalah benar, baginda utusan Tuhan adalah dalam muamalah baginda mana? Bagi kepatuhan baginda kepada benda yang baginda perintahkan orang ramai buat. Apa baginda suruh orang buat, dia buat dulu. Dia buat dulu. Mana dia suruh orang ramai untuk patuh perintah, apa perintah dia ke patuh dulu. Suruh bersedekah, dia sedekah dulu. Suruh puasa, dia puasa sangat banyak. Suruh solat, bengkak-bengkak kaki dia solat dan ini benda-benda yang kita kata duduk pada Nabi Muhammad SAW sebagai uswat. Tapi dalam masa Nabi beramal tu pun macam tu, masih lagi ada para sahabat yang merasakan Nabi buat sikit benda tu sikit. Ini yang macam berlaku ya, para sahabat yang dengar uh, solat Nabi, uh, puasa Nabi, ibadat Nabi, dia rasa macam sikit. Maka sampai ada di kalangan mereka ni yang cadang tak nak kahwin pun ada. Cadang nak tak nak apa nak puasa tak nak tak nak buka-buka pun ada. yang biasa nak bangun malam tak nak tidur pun ada. Kerana mereka merasakan ibadat yang Nabi buat tadi kecil sangat, sikit sangat. So, dan diorang buat assumption, Nabi diampunkan dosa dahulu akan datang, maka tak apa buat sikit, kita yang tak diampun dosa dahulu kadang, kadang, kena buat lagi banyak. Ha, ini kena benda-benda ni. Macam, macam lah macam kisah Abu, Abu Darda lah. Bila-bila Salman Al-Farisi Al tegur dia. Kerana dia tinggalkan pakai elok, dia bagi-bagi, bini dia pakai baju guni. <laughs> ini pakai baju, baju guni. Untuk siapa cantik dan sebagainya untuk suami. Dia suami sibuk nak ibadat je. Nak solat, nak puasa dan sebagainya. Jadi Salman al Farisi uh, jumpa dia, datang rumah dia, tengok tengok kakak dia, pasal dia orang disedaut saudara Kalau Nabi SAW. So tengok kakak dia tu kat luar, duk sibuk buat, kerja. Lepas tu dia kata, tengoklah saudara uh, abang kau tu apa jadi. dia masuk masuk rumah tengok, Saya abang atau adik lah kalau, kalau ikut para ulama kata, uh, ni, Salman Al Farisi lebih tua. Allah alam. Tapi bila masuk rumah tengok, dia tengok dia tengok apa Abu Darda jumpa, Abu Darda pun hidang makanan, dia pun tak nak makan. Lepas tu Salman Al Farisi kata, tak aku takkan makan, cuma kau makan sekali. So dia buka puasa. Lepas tu boleh tidur kat rumah tu Elok eh, awal malam depan Isyak nak, nak solat Salman suruh tidur Tidur Lepas tu nak bangun lagi Tidur Bangun <laughs> tidur. tidur Lepas tu lepas, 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 petiga sepertiga akhir malam Bawa Salman kejut Ha bangun Solat Lepas tu Salman sebut pada dia Engkau kat atas diri engkau ada hak Engkau kat atas, kat atas keluarga engkau ada hak Mana-mana betul Kita ada hak Allah Ta'ala Dan hak pada diri kita Allah Ta'ala tak pernah suruh kita tinggalkan So dia jumpa Nabi Muhammad SAW Dan dia masih tak puas hati Dan betul kat Salman cakap macam tu Dan dia berkata Salakah Salman Sadaqah Salman. Telah benar Salman. So, itu teguran-teguran macam tu pasal kad kadang-kadang ada sahabat. Memang merasakan dia punya amal tak cukup. Banding dengan Nabi pun dia kata macam, tak cukup ni. Bahkan dia buat melampau. Sampai kan kita sekatan berlaku. Daripada Nabi sendiri. Bahkan, bahkan penjelasan tu patut disampaikan. Zaman kita sekarang ni ada orang tak nak makan. Apa tak nak makan. Apa tak nak, tak nak hidup. Apa pakai kereta elok. Pakailah kereta elok. Tak boleh. Tok Guru saya kata kena zuhud. Tok Guru lah pakai kereta kayan. Porsche kan. Oh, you pakai Porsche. Anak murid, ah, ha, hey, eh duit bagi sini, duit bagi sini. Ha, dah banyak kotor dosa saya bersih lagi. Ha, apa tak senonoh. Kan? Ni nak ambil duit anak murid dia, dia pergi kata pada anak murid dia benda tak elok. Merosakkan hati. Merosakkan hati. Dia tak apa. Makan melantak kau-kau. Teruk -kau. betul. Anak murid jangan jangan makan. Kecil, kecil ni saya kena dengan kakak dengan abang dia. Kau sati perut, sati perut yang perut bukan perut yang kain kain salo. Perut temusu. Perut yang apa? Intestine. Dah sedap mana tu. Lagi <laughs> siapa yang makan lah. Okay. Abang kakak saya dulu, dia time, time dia beli, beli sate tu kan. Ah, budak kecil tak nak makan. Ni orang tua-tua je. <laughs> saya teringat dengan benda tu. Budak kecil tak nak makan. Orang tua tak apa. Ha, ni orang yang makan, nanti tak pandai. Macam, kan, rasa tak ni. Rupa dah tua kita tahu. Rupa ni sedap. Jadi, jadi dia tak bagi kita makan supaya dia boleh makan banyak. Kita <laughs> kan untuk guru pun ada macam tu. Jangan buat, jangan buat. tak apa, untuk guru tak apa. Itu ha, masalah dia. Okay. Jadi dia kata aku dan kalian adalah sama dalam ubudiah kepadanya kepada Allah Taala. Tunduk dan juga apa? Apa ataupun tenang dan diam kembali kepadanya. Tak ada siapa yang yang boleh lari. Maka para ambiat sendiri pun adalah yang pertama sekali. Sebab kena bila ada orang tu datang dengan syariat yang berlainan, aa, kata lain, maka dia masalah. Ajar tak solat. Nabi solat bengkak kaki. Dia kata ilmu kita ni ilmu Muhammad SAW. Dia boleh tak solat. Boleh lah. Saya jumpa Saya kata jumpa orang Dia kata Saya kata dia Nak ilmu kita belajar Ni ilmu Muhammad dekat Mekah ke Dia tak cakap Muhammad saja Sebut Muhammad saja Dia ingat Nur Muhammad Dia ingat Nur Muhammad Jadi dia akan cakap belit lagi Saya kata ilmu Muhammad dekat Mekah ke Dia kata pasti Saya kata Kalau macam tu kenapa Tak sama Dia tak faham Yelah Nabi Muhammad saya kata Sampai mati tak tinggalkan solat Nabi solat bengkak-bengkak kaki Yang kita sekarang ni Ramai tak solat Apa hal Sikit itu. Dia diam. Dia jawab. Satu lain dari itu adalah Nabi kata, Lau ta lamu, lamu Kalau kalian tahu apa kau tahu. Kalau kalian tahu, apa aku tahu. Kalian akan banyak menangis. Sedikit ketawa. Kalian ketinggalkan tinggalkan semua harta-harta ni. Lari dengan padang. Ya Allah, Ya Allah. Kalau kalian tahu apa aku tahu. Kalau kalian tahu, apa aku tahu. Tapi saya kata tak sama pun. Betul tak? Kalau the, the knowledge is the same, result is the same. Mana boleh knowledge sama, result lain. Kan pasal, pasal, knowledge yang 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 diberi yang Nabi Muhammad SAW bawa mesti melahirkan ketakwaan, bukan melahirkan apa masalah neglect dalam syariat. Tinggalkan syariat dan rasa betul. Pelik betul, tak faham. Zaman kita sekarang banyak orang yang yang nak shortcut. Dia belajar agama tak mau, datang kelas pun lagi masalah lah. Kena pula ustaz suruh hafal, lagilah. Jadi dia nak kena shortcut, cari ilmu hakikat. Hakikat, makrifat dan sebagainya. Dan sekali ibadat tak buat. Kan macam mana macam mana dia dia mengejar kefahaman para ambia. Tapi dia tinggalkan apa? Amal para ambia. Dia, dia, dia nakkan ilmu, ilmu apa apa kekasih Allah. Tapi dia tinggalkan apa? Amal kekasih Allah Taala. Pelik. Macam mana boleh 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 selari? Sebab tu kita kata dalam konteks banyak orang berkhayal dengan kata-kata falsafah. Nah itu ilmu kalam dan sebagainya sibuk dengan ini dengan itu tapi lupa amal. Amal buat apa? Dah beramal belum? Start tak? Dah mula hafal Quran belum? Uh, dah start dengan lam yakunil nak kafaru. <tik> tak boleh lepas kan. Ha, ini kena start mula-mula kan. Jinak-jinakkan diri kita dengan benda-benda ni. Ni ni tiga hari oh. ni timbul tajuk apa pasal apa Pokemon apa Go. Ah sampai sampai nak maki maki apa apa mufti pasal tu kenapa? Kan saya kata kalau budak tu jumpa ketuk je kepala dia. Kan eh, tak tahu pasal benda macam ni. Masa kisah apa kisah ni. Benda ni sampaikan atas Kaabah keluar dan Kaabah. Atas Kaabah tu pun letak letakkan. Server bagi permainan tu kan ada peta Google Map kan dia susunkan atur bersepa sepak sampai atas Kaabah pun ada pokemon apa gilanya so pegang benda tu nampak atas Kaabah tak tangkap menjadi mainan maksud dia kita patut ingat Allah oh, Taala ketika mana berada di di, di Baitullah yeah, jadi okay. jadi sibuk main pokemon <laughs> kalau ada orang masuk rumah saya cik pokemon saya pukul buat <laughs> buat kan okay. ada lah pula dia benda-benda ni kita kata dah, dah jelas melalaikan. Patut ada orang kata, "Eh, tapi benda ni kan boleh buat apa apa bonding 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 family bonding apa recreational Untuk recreational try buat hafal ayat satu ayat Quran satu hari satu keluarga tak boleh ke Family bonding kau dah hafal belum belum lagi Kau dah hafal belum Ha buatlah family bonding untuk itu tak nak pula Sibuk berkenaan tajuk macam ni ini ini masalah tau Masalah kita ni dia tidak ada tidak ada tidak ada tidak ada sense apa yang lagi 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 teruk adalah bila orang tu ditegur di benda kesilapan dia dia sibuk tunjuk benda lain. Eh awak punya kasut ni salah ni. Terbalik. Eh orang tu tengok pintu dia pun tak betul. Awak punya kasut ni tak betul ni. Eh orang tu tayar dia apa lain-lain Faham tak perangai. Orang tunjuk pada awak. Kau oh, tinggalkan jelah. Lagi dia sibuk macam orang tu orang sana orang sana. Dan setiap orang dipersoalkan diri masing-masing dan hukum yang diletakkan oleh perkara berkenaan dengan fatwa daripada para ulama. Maka tinggalkanlah Apa salah dia Dan dia macam-macam disebut Daripada orang berkenaan evolusi kan Diajar daripada, daripada ilmu tersebut Daripada permainan tersebut Evolusi, evolve Berkembang jadi jadi pada daripada satu benda Jadi satu benda Jadi satu, benda Dan kita manusia jadi apa Lepas ni tak tahu Manusia juga takkan jadi kambing kan? Yeah. Kambing tak jadi orang Orang jadi kambing Ini masalah dia So benda-benda macam ni Kena jaga Pasal banyak orang apa, apa ter, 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 Tertipu dan juga Untuk main benda ni kan Bila ditegur dia Dia sibuk salah ke mufti untuk perkara tersebut. Ni masalah. Dan bahkan benda ni sebenarnya dalam bangunan. Dulu kita ada Google Map kan. Google Map tahu apa atas bangunan je. Dan rumah tak tahu tau. Tapi program Go ni dia isytiharkan dalam rumah tu ada apa. So data tersebut, data bila anda tangkap gambar tu, data rumah anda, plan rumah anda, bilik anda dekat mana, semua sekali masuk. Ini nah, benda-benda keselamatan yang tak sepatut dibuat kan. Dan dah melalaikan lagi sibuk kejar sampai atas Kaabah kejar. Dapat tang dapat tangkap lepuk. Gila ke? Apa jadi sekarang? Sampai ada mencarut pada mufti pula kerana apa? Kerana kerana tegur benda berkenaan. Kan? Dia, dia sibuk orang ni mencuri duit kau tak bising. Bukan masalah dia bising. Benda baru yang mencuri duit. Yang menipu, yang arak. Semua orang tahu haram. Tak payah keluar fatwa pun orang tahu. Jadi kita bincang kerana benda mustajadat. Benda yang dipersoalkan. Boleh ke tidak? Ada baik ke ada tidak? Maka para ulama ukur perkara tersebut dengan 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 sense. Sebab orang ramai buat benda berkenaan dengan dengan merasakan tak salah. Kan jalan tengah jalan raya pegang gitu dan sebagainya kan. Langgar dia orang tak tahu. Kau jangan ada nampak orang ke sini buat itu. Ha? Akak ah, nampak dah? Padang. padang. La ilaha illallah syarikalah. Ada kerja lain. Allah Taala kata Kulin dhuru madha fis samawati wal ard. Katakanlah hai Muhammad, lihatlah apa seluruh langit dan bumi Tengok Bukan tengok eh, monitor bersatu So tengok dunia ni besar Macam Ustaz Yunus pergi apa Daurah sekali tu Syekh tu kata Alam manusia sekarang ni bersani je Alam manusia bersani Asal ni patutnya alam kita ni luas Tengok keliling nampak dunia ni Tapi kita kecilkan skop kita pada Ha 8 inci tu Berapa <laughs> inci kita ada kan Macam ni je tengok dunia kita jadi skop pemikiran pun makin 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 tak makin makin gagal lah. Nak lagi luas kita pandang kan? Pandai kata. Apa uh, jauh perjalanan luas pandangan kan? Uh, banyak pengalaman. <laughs> ini, ini tak ada. Tengok besar ni nak pengalaman apa? Dengan wifi, wifi kan? Ada wifi tak? <laughs> tak ada wifi tak nak? Nak main tapi kena kot duit. Okay. Baik. Uh, ada soalan? Tak ada. Tak ada kita baca dulu ayat yang berikutnya. Eh potongan berikutnya. So, tadi dah sampai ayat 51. Tadi 49 sampai 51. Okey baik. Sambung. A'udzu billahi rajim. Falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah. Qala al nahnu ansarullah. Amanna billahi wa syahadu bi anna muslimun. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasul faktubna ma'ash-shahidin wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin Okey, berfirman Allah Ta'ala Ini Allah Ta'ala terangkan sikit teruslah kisah Maryam dah habis Sekarang terus skip kisah Isa AS Sebab memang matlamat ataupun tajuk ayat-ayat yang kita bincangkan ni dia macam dia dari awal kita sebut bahawa ayat yang pertama Bincang itu ada kata apa ayat yang pertama sampai ayat ke sembilan Membincangkan berkenaan dengan uh, penurunan kitab dan hidayah untuk ujian manusia okay, Dan ini semuanya merangkumi dalam tajuk perdahulan untuk bincang dengan orang Nasrani Kemudian kita dialog dengan mereka Kemudian ayat yang ke apa um, Yang ke sepuluh Sampai lapan belas 10 sampai adalah uh, peringatan ataupun amaran terhadap orang-orang kafir dan penjelasan hakikat dunia. Okey, itu kita bincangkan dah. Lepas tu guna ayat 19 19 Sampai yang ke-32 adalah berkenaan pemberitahuan perpindahan risalah dan juga kepimpinan kepada umat Islam. Dan kemudian yang kita bincangkan sekarang itu yang yang kita sedang apa bahaskan ni dia masuk pada potongan kedua sebenarnya dia ayat 33 sampai 44 berkenaan dengan pemilihan risal, uh, pemilihan risal uh, Allah Taala terhadap rasul-rasulnya itu yang kita bincang tentang Ibrahim dan sebagainya sampai 44 ya okay. kemudian ayat 45 45 sampai ayat yang ke 63 ia adalah penjelasan hakikat Isa Who is Isa? Mana start daripada ayat yang apa bila malaikat malaikat bercakap pada Maryam tentang apa, berita gembira anak akan lahir. Jadi potongan kita nak bincang sekarang ni adalah penjelasan hakikat Isa al-Masih siapakah dia? Adakah dia macam orang kata tuhan ke anak tuhan dan sebagainya? Kalau tak terangkan apa hakikat? macam mana Maryam melahirkan anak dia? Semua sekali terangkan. Okey itu di antara ni. Jadi yang kita bincangkan sekarang adalah potongan ni. Potongan yang ketiga. Mana setakat ni baru masuk sampai kita dah apa sat, uh, yang pertama tu Uh, satu potongan dua ketiga, ketiga Ini ketiga, eh? ini ketiga. Baik. Jadi dekat sini kisah Isa alaihi salam, Allah Taala nyatakan apabila Allah Taala firman menceritakan tentang, tentang, Isa alaihi salam. Lalu apabila falam ma'asa Isa, maka apabila merasakan Isa, ishtara, ishtashara, dia dia merasakan minhum daripada kaum dia uh, kedegilan atas kekufuran dan keterusan di atas kesesatan berterusan di atas kesesatan ya okay. lalu Isa berkata kepada kaum dia siapakah pembantu-membantuku kepada Allah maksud dia maksud dia aman ansari ila Allah berkata mujahid berkata mujahid bin Jabr uli bin Abbas radallahu anhu kata, maksud dia siapakah yang mengikutiku akan mengikutiku kepada Allah follow aku menuju kepada Allah taala dan zahir dia zahir pada ayat ni bahawa dia inginkan Siapakah yang menjadi pembantu dia kepada da dalam dakwah kepada Allah? Siapa nak jadi pembantu dia dalam dakwah kepada Allah? Sebagaimana dahulu Nabi SAW dahulu berkata pada musim haji. Nabi kata pada musim haji, sebelum baginda berhijrah. Sebelum baginda berhijrah, siapakah lelaki? Siapakah? Man, man rajul, man rajul, man rajulun, man rajulun, yu'wi -ni. ni, hatta ubaliru kalama rabbi. Siapakah lelaki yang boleh mengambil aku? menyediakan tempat untukku sehingga aku menyampaikan kalam Tuhanku. Fa inna Quraish kan maksudnya Quraisy, qad mana'uuni an uballigha kalam rabbi. Kan Quraisy telah menghalang aku daripada aku menyampaikan kalam Tuhanku. Maksudnya Nabi pernah menyeru benda yang sama. Coba beza dia sekarang ni macam Isa alaihissalam ketika uh, seruan Isa cakap, dia rasa dia sebut kepada kepada pengikut dia. Pengikut dia ada pun Nabi Muhammad SAW ketika bagi Nabi SAW dalam, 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 dalam uh, haji tu, musim haji ketika dia berdakwah, dakwah Nabi tadi kepada orang kafir yang masih lagi tidak beriman. Kampung-kampung yang luar daripada Mekah yang Nabi, Nabi tawarkan, yang, yang Nabi, Nabi, tawarkan diri Nabi untuk supaya mereka ambil Nabi, sediakan tempat untuk Nabi, supaya lindungi Nabi, supaya Nabi boleh meneruskan dakwah. Kerana orang Quraisy dah tak benarkan Nabi berdakwah. Itu maksud dia. Jadi jadi dikatakan kata-kata dia uh, Nabi tu macam itulah. Tapi serupa seperti seruannya serupa. Cuma beza dia kepada siapa? Pasal untuk meneruskan dakwah. Mana ajarkan Isa kepada kaum dia adalah supaya dakwah tadi berterusan. Macam tu Nabi Muhammad SAW ajak atau apa seru orang ramai supaya dia dapat tempat untuk melebarkan dakwah. Okey. Sehinggalah, sehinggalah dia dapati apa Nabi Muhammad SAW dapati Ansar. Ansar. Lalu mereka pun apa menyediakan tempat untuk baginda dan mereka membantu baginda sallallahu alaihi Dan baginda berhijrah kepada mereka apa Lalu mereka pun apa macam kita kata apa ya, me, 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 apa, memubati luka baginda salam memujuk baginda men, me, mempertahankan baginda daripada yang hitam ataupun yang merah maksudnya setiap bangsa yang ada yang tak suka nabi semua ditolong oleh ansar. So nabi berterusan macam sampai jumpa dengan ansar. Maka ansar uh, cuma ansar macam kita katakan dahulu mereka lihat nabi SAW dan mereka terus terang cepat-cepat ambil nabi sebab mereka tahu tanda-tanda nabi ini adalah utusan Allah Subhanahu Wa Taala. Cepat-cepat dia dia diambil dia kata inilah nabi yang uh, saudara apa orang-orang jiran-jiran kamu Yahudi duk sebut cepat ambil semua orang yang ambil. Tapi kalau dia kata anda kata apa yang kaum-kaum lain banyak uh, inginkan apa macam Qatafan Hawazin dan sebagainya mereka nakkan supaya kalau ada uh, ada apa imbalan kan, macam depan nabi wafat ni, siapa jadi uh, ketua bangsa mana jadi ketua uh, ketika tu nabi tak benarkan mereka mereka nak kalau boleh kedudukan Islam tadi balik pada mereka. Mereka tahu apa ke kemuliaan Islam tu besar akan akan menang tapi dia orang tak nak kecuali nak dapatkan kuasa. So Nabi tak benar kan? Nabi tak bagi. Tak pergi Nabi kepada kabilah yang macam tu. Tapi Ansar pula mereka beriman dan mereka terus ajak Nabi untuk tinggal ke Madinah. Ha bersedia dan buat baiat ah dua kali. Dua kali baiat. Ah. Yang pertama 12 orang kemudian yang kedua 72 orang datang jumpa Nabi Assalam dan buat baiat. Ah. Lepas tu para sahabat mula diperintahkan untuk berhijrah. Okey itu itu kita kata. Jadi tapi seruan Nabi ketika musim haji terkenal. Nabi menyeru. Tak ada kesiapa nak Per apa lindungi aku pertahankan aku untuk supaya aku boleh sampaikan kalam Tuhanku kerana orang-orang Quraisy telah menyekat aku menyampaikan kalam Tuhanku. Ini yang yang apa yang Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam buat. Demikianlah Isa bin Maryam ya. Yeah. Dia telah pergi telah, telah telah apa telah mara telah datang kepada dia satu kumpulan daripada Bani Israel dan mereka beriman dengannya, mereka mereka mempertahankan, menguatkan dia, membantunya dan mengikuti mengikuti cahaya yang diturunkan kepada kepada dia. Dan kerana ini Allah Taala firman Uh, apa apa, apa mengenai mereka mengenai golongan tersebut. Okey. Golongan tersebut berkata qala hawariyun, berkata golongan hawariyun, nahnu ansarullah. Kami pembantu-pembantu kepada pembantu-pembantu uh, Allah. Amanna billah, kami telah beriman dengan Allah washhad dan persaksikanlah bi anna muslimun dengan bahawa kami ini adalah orang-orang yang menyerah, orang yang Islam. Rabbana amanna bima anzalta wa tabana rasul uh, Dan mereka berdoa, wahai Tuhan, kami telah beriman dengan apa turunkan kepada kami apa yang kau turunkan dan kita telah ikuti rasul maka faktubna ma'asyahidin tuliskanlah kami bersama-sama catatkanlah bersama-sama orang-orang yang bersaksi atau disaksikan hawariyun dikatakan okey hawariyun ni qila kanu ada kata dia orang ni adalah orang yang ialah apa situ kata apa situ dia kata apa okay. sahabat <coughs> Bukan. Macam ni, maksud dia dua orang dua orang punya kerja. Ha, pasal pasal kisah ni, pasal dua orang ni orang yang mengikuti para ambiak ni, dia ada signifikan perangai atau ataupun dia punya work dia. Pasal jarang para ambiak ni pengikut dia bangsawan. Yang besar-besar yang kaya-kaya tu jarang. Memang ada. Memang contoh macam macam Nabi Muhammad SAW dia punya range, dia punya kedudukan pengikut dia luas. Macam Abu Bakar bangsawan. Kan? Apa? Osman bangsawan. Ha, itu ada ada. Tapi kalau dia kata macam Nabi yang eh, para ambil tadi, jadi siapa pengikut yang paling ramai? Ha, itu kisah dia. Kalau ikutkan kepada Nabi Muhammad SAW sendiri, range pengikut dia daripada sekai-kai orang dan se orang. Dia bukan semestinya pengikut tu paling lemah. Cuma dalam perbualan di antara apa? Di antara apa? Uh, Heraclius dengan Abu Sufyan. Ha, timur tajuk. Di mana apa? bila ditanya berkenaan siapakah pengikut Muhammad, dia kata pengikut dia adalah orang-orang lemah. Orang miskin dan sebagainya. Maka Heraclius kata itulah pengikut para Nabi. Mungkin itu yang berlaku pada zaman dahulu. Dan bahkan memang kalau kita tengok dalam Quran Karim, kisah Nabi Nuh AS, betul. Pengikut dia adalah orang-orang yang lemah. Bahkan, bahkan, bahkan kaum dia boleh kata, dia kata dia kata apa mattaba'aka allazi mattaba'aka illal ladzina hum aradiluna tidak ikut engkau kecuali orang rendah di kalangan kami orang orang hina di kalangan kami badiyar ra'i orang, orang yang pendapat mereka tak pernah dikira bila kau duduk ramai bercakap tak ada siapa pandang pendapat mereka so jadi dalam kata-kata tersebut dia ada gambaran berkenaan dengan tajuk pengikut para amjiah sebelum Muhammad sallallahu alaihi wasallam memang range pengikut dia adalah orang lemah, orang-orang miskin, orang-orang yang uh, yang uh, yang rendah dan sebagainya. Ha, ada pendapat macam tu. Pasal kedudukan pasal tu yang pada awal ni disebut tentang siapakah mereka ni? Ada kata mereka ni qasarin. Qasarin. Itu saya kata, akaun terjemahan tak eh mereka dahulu Hawariun ni dikatakan mereka ni adalah ha, Itu boleh tinggalkan itu Dikatakan juga Igerar mereka Hawariun Dan namakan demikian Kerana putih pakaian mereka Ada? Sebelum tu? Dia tak terjumah eh? Bahaya tu Dia tinggalkan kalimah sebut Nah, Ibu Kasir sebut perkenaan Kosor Ada kata Kala sayyadin Ada kata Dua nelayan Tu dia tapi ada satu je dia letak. Baju putih je. Tak amanah betul terjemahan. Dua benda dia tinggal. Mana dia dua benda dia tinggal. Kosorin dengan sayyad. Sayyad ni tukang ni. Tukang apa apa tak ikan. Sayyadu samak. Jadi jadi apa apa, apa, apa nelayan nelayan. Ha, ada kata dia orang ni ada nelayan. Ada kata dia orang ni adalah orang yang pakai dipanggil khawariun sebab pakai kain putih. Ada kata qasar, kosor, qasar saya, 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 balik. Nak kata tukang-tukang tuai ke? orang pendek-pendek ke? Ha, pasal nak cerita pasal dia kedudukan pasal semua pak semua semua para anbiya sebelum Muhammad Sallam dia punya range pengikut dia keseluruhannya orang yang lemah. itulah bagi kita lihat dalam Quran Karim perbualan kaum yang yang malak pembesar dengan kaum yang sekian dia ada contradiction macam macam dia masuk orang tak suka sebab para nabi tu tadi pengikut dia orang-orang yang hina. Kalau usir bawa kami ikut dia kata. Ha, banyak berlaku macam tu. Tapi Muhammad SAW kita perhatikan masa ini pembetulan kena ikut oleh Pembetulan Pasal apa, banyak orang menyangka Pengikut Nabi adalah semua orang-orang yang Lemah Tak Macam Hamzah kuat Omar kuat Kan dia boleh cabar orang-orang Orang-orang Quraish depan-depan Maksud dalam kedudukan, dalam kedudukan Nabi Muhammad SAW Pengikut bagi dia range dia se Semulia-mulia bangsa orang kebangsawan bangsawan-sebangsawan yang ada Serendah-rendah yang hamba Dia, dia jauh macam tu Berbeza dengan orang-orang yang Nabi-Nabi sebelum -Nabi Muhammad Sebelum so, Muhammad bin Abi Nabi, Nabi sebelum Muhammad SAW, memang dia punya range pengikut dia adalah apa, sangat jauh. Banyak ke, di kalangan kaum-kaum tersebut macam macam dalam contohnya pada surah Hud eh. Contoh surah Hud tak. Nampak ke nampak kan? Yang telah rekodkan tentang perbualan antara Nuh alaihi dengan kaum dia. Kaum dia pasal kaum dia ada minta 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 pada dia benda antara permintaan kaum dia benda yang dia tak boleh nak tunjukkan ada tak boleh eh, nak selap nak apa nak, nak raikan adalah berkenaan masalah suruh usir orang yang orang-orang ha, yang apa yang yang bersama-sama dengan dia okey ha ya eh ada, ha, dah sini tak dikatakan surah dan surah dan surah hud ayat yang ke-27 contoh ni So, Nabi Nuh AS, Rasul pertama kan? Kita tengok apa, apa jadi. Orang yang katakan, فَقَالَ الْمَلَأُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ قَوْمِهِ مَا نَرَاكَ إِلَّا بَشَرًا مِثْلَنَا Maka berkata, golongan pembesar yang kafir daripada kaumnya. Tidak kami lihat engkau, melainkan seorang manusia seumpama kami. Seperti kami. وَمَا نَرَاكَ تَّبَعَكَ إِلَّا الَّذِينَ هُمْ أَرَاذِلُنَا بَادِيَ الرَّائِ dan kami tidak lihat mengikuti engkau kecuali orang-orang yang mereka adalah golongan hina di kalangan kami yang terpinggir pemikiran mereka yang, yang apa apa di di, di pinggiran eh apa kata-kata pendapat tak pernah dikedepankan di, langsung wamanara'lakum 'alaina min fadl dan kami tak lihat untuk kamu ke atas kami sebarang kelebihan bal nazunnukum kadibin maka kami menyangka kamu ni adalah orang yang apa pembohong kamu kami sangka kamu bohong okey jadi apa bahasa dia dia kata dia kata, dia kata kat sini kan. Bila depan sikit kita lihat. Uh, bila ayat 29, ayat 29 kan. Dia kata ya qaumila ya antara kata-kata Nuh kepada kaum dia. Wa ya qaumila as'alukum alayhi ma la wahai kaumku aku tak minta di atas apa kamu sampai ni, aku sampaikan ini sebarang harta. In ajriya illa Allah. Tiada ganjaran aku kecuali pada Allah Ta'ala. Wa ma'ana bitaridil ladhina amanu. Dan aku takkan usir orang-orang yang beriman Sebab ketika tu orang beriman dengan kepada dia Adalah keseluruhan orang yang Lemah, hina dan sebagainya nah, Ini dalam konsep apa, benda tersebut Ya, betul Pada zaman Nabi-Nabi terdahulu Ya, orang-orang berkenaan adalah orang Jadi Hawariun ni pun spesifik Kumpulan mereka adalah spesifik Itu kenapa ada gelar mereka kerana pakaian putih Ada gelar mereka kerana mereka ni nelayan ha, Cuma perkataan yang awal tu Kosor atau apa ha, tu, Kerja tu kerjaya Macam sayyid itu adalah kejaya. Okey. Okey, tapi yang betulnya dikatakan oleh Ibnu Katsir, yang sahihnya Hawari, Hawari ini maksud dia adalah apa? Pembantu. Pembantu. Sebenarnya sabit dalam sahihain dalam Bukhari Muslim bahawa Rasulullah SAW dahulu apabila bagi Rasulullah SAW mengajak orang ramai. Orang ramai, Nabi, Nabi meng, meng, menggesa orang ramai. Okey, uh, pada hari Ahzab. Pada hari Ahzab. Malah lalu lalu telah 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 bergegas ke depan itu uh, Zubair. Uh, Zubair pun awam. Okey, uh, dia dia nabi sebut lagi ajak mereka Zubair ke depan. Zubair ke depan. Faqalah maka baginda bersabda, "Innal ikul linabiyyin Untuk setiap setiap orang nabi ni ada hawari. Wa hawariy Azubair. Az Maksudnya so, so, nabi tu ada pembantu, Pembantu pembantuku adalah Zubair. Dan dikatakan dalam ayat sebut dia kata Fak, uh, daripada Ibn, Ibn Abbas radhiyallahu Ibn Abi Hatim uh, faktubna ma'asyahidin tuliskanlah kami dari kalangan orang-orang yang menyaksikan ai maksud dia bersama umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sanad dia adalah jayib zaman dia, dia eloklah pasal kita kata kerana apa yang menjadi saksi nanti uh, ke atas sekalian umat adalah umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam okey tapi ada yang mengatakan pengertian suatu adalah pengertian masalah menjadi mereka ni orang yang disaksikan mana amal mereka di hari akhirat nanti orang yang apa di, di, diangkat Diangkat di, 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 di hari akhirat nanti okay. Dia kata kemudian Al-Tanah beritahu tentang Bani Israel Pada apa yang mereka inginkan Lakukan terhadap uh, apa terhadap menggagalkan ataupun mengenakan Isa yang itu yang kenapa yang di hujung ayat tersebut Allah Taala kata wa makaru makra wa ma makaru wa makarallah. dan mereka buat perancangan dan Allah Taala buat perancangan perancangan. Wallahu khairul makirin. Allah Ta'ala sebaik-baik yang buat perancangan. Atau ha, ayat tu kita akan bincangkan nanti. Ilim perempat tu kita akan bincangkan nanti insyaAllah. Uh, Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Salam alhamdulillah rupil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.